Dekat tangan Nika ada Magic Lipstick Collagen. Untuk awak-awak semua yang mengalami masalah bibir kering, kusam, merekah, boleh dapatkan Magic Lipstick Collagen ni di Zawara. Okey, cara pakai dia senang je dan ia juga boleh digunakan untuk blusher. Kita just letak je kat pipi, lepas tu dab. Okey, jadi kita tunjuk. So, saya sendiri pun guna lipstick ni, okey. Dia sebenarnya ikut darah kita. Kalau darah kita pekat, pekatlah dia. So, untuk blusher pula, letak sini sikit, then kita dab pakai jari. Okay, letakkan dia sebelah pula. Nampak tak? Jimat kos, jimat masa, sebolehlah dapatkan lipstick Magic Zawara.